Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man nasarahu wa wala. Tuan-puan yang saya muliakan, selamat datang ke channel Ustaz Taqiyuddin dan Cikgu Adiana. Terima kasih diucapkan kerana sudi melayari channel saya ini. Tuan-puan boleh view video-video yang saya sediakan. Jangan lupa untuk subscribe agar memberi semangat dan motivasi kepada saya untuk meneruskan perkongsian video-video yang akan datang. Pada kali ini saya ingin berkongsi video yang terbaru. Jom saksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pelajar yang dikasihi sekalian, alhamdulillah kita meneruskan pada pertemuan kali ini untuk pelajar tahun 2 semester 3 Pendidikan Islam SVM untuk tajuk yang ke-8.1 Adab Berkomunikasi. Anak-anak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita meneruskan pelajaran kita, marilah sama-sama kita bertangan memohon doa kepada Allah Subhanahu wa taala agar dipermudahkan urusan pembelajaran kita pada kali ini. Kita mulakan dengan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Ar-Rahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Ihdinas siratal mustaqim, Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah alaina hikmatak وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Amin ya rabbal alamin. Anak-anak yang dikasihi sekalian, baik, untuk tajuk kali ini iaitulah merumus konsep adab berkomunikasi. Jadi anak-anak yang dikasihi sekalian, untuk hari ini, untuk pertemuan kali ini kita akan belajar adab berkomunikasi. Baik, kita tengok dahulu maksud komunikasi. Maksud komunikasi memindahkan atau menyampaikan mesej daripada satu pihak kepada pihak lain melalui pertuturan, perbuatan, tulisan, lukisan dan gambar. Jadi ini maksud komunikasi, iaitu hubungan antara satu pihak kepada pihak yang lain. Jadi komunikasi ini maknanya sekurang-kurang melibatkan dua orang yang akan menyampaikan mesej dan yang kedua yang menerima mesej, baik secara pertuturan dengan lisan, dengan lidah, macam ustaz ni menyampaikan dengan lidah, atau dengan perbuatan. Perbuatan ni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, iaitu boleh jadi bahasa isyarat, bahasa isyarat bagi hamba Allah yang bisu, hamba Allah yang bisu, dia tidak boleh bertutur,
maka dia menggunakan bahasa isyarat untuk menyampaikan mesej atau berkomunikasi dengan pihak yang lain, atau melalui tulisan. Ya, kalau hari ini kita menggunakan gadget, ya, umpamanya aplikasi WhatsApp, juga di medium sosial Facebook, Twitter, kita komen pada setiap ruangan chatting itu, maka komunikasi kita di situ adalah menggunakan tulisan, lukisan dan juga gambar. Jadi itu maksud komunikasi, iaitulah menyampaikan mesej daripada seseorang kepada seorang yang lain. Itu maksud komunikasi. Jadi dalam kehidupan kita ni, kita akan berkomunikasi setiap hari, baik bersama dengan rakan-rakan kita. Yang pastinya kalau di rumah kita akan berkomunikasi dengan ibu dan ayah kita, dan juga secara yang tidak langsung, iaitulah di medium sosial. Baik, anak-anak yang dikasihi sekalian, maka dalam berkomunikasi, Islam mengajar adab dalam berkomunikasi. Bukan boleh ikut suka kita saja kita nak berkomunikasi dengan bahasa yang baik, ya, tidak menggunakan bahasa yang kasar, kesat. Maka itu semua Islam mengajar kepada kita berkaitan dengan adab komunikasi. Baik, kita melihat kepada adab komunikasi. Di sini disenaraikan 6 adab komunikasi. Yang pertama, mendahului dengan memberi salam. Ni. Bila mana kita bertemu dengan seseorang yang lain, sahabat yang lain, maka kita mendahului dengan memberi salam. Kemudian yang kedua, senyum dan elakkan dari bermasam muka. Jadi yang pertama beri salam. Yang kedua, bila bertemu dengan seseorang yang lain, kita kena bermanis muka atau beri senyuman, tidak boleh bermasam muka. Karena dengan bermasam muka akan menyebabkan merenggangkan perhubungan, menjauhkan hubungan. Kemudian yang ketiga, memberikan perhatian sepenuhnya. Bila seseorang menyampaikan mesej atau berkomunikasi dengan kita, kita kena beri perhatian, dengar dengan jelas, dengar dan beri respon, ya, setiap apa yang disampaikan. Kemudian yang keempat, ketawa dengan sederhana. Bila ada perkara yang melucukan, yang menyebabkan kita ketawa, janganlah kita ketawa sampai terbahak-bahak. Kerana ketawa, kita diajar untuk ketawa dengan sederhana saja. Kemudian yang kelima, elakkan bertetangan mata jika berlainan jantina, kerana boleh mendatangkan fitnah. Boleh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, datang yang disebut sebagai panahan syaitan. Baik, yang keenam, mengucapkan perkara yang baik dan menghindari diri daripada mengucapkan yang batil. Maka perkara yang keenam ini, apa yang keluar daripada lidah kita, pertuturan kita itu adalah perkara yang baik-baik, perkataan yang baik-baik. Maka kita mesti mengelak daripada perkara lafaz yang keluar daripada mulut kita adalah perkara yang tidak baik, kesat dan sebagainya. Maka ini kita kena jaga, khususnya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, walaupun kita tidak menggunakan lidah atau pertuturan, hanya menggunakan tulisan, maka juga kita kena jaga adab ini, ya, khususnya di medium sosial. Baik, anak-anak yang dikasihi sekalian, seterusnya akibat tidak beradab dalam berkomunikasi. Ini tidak menjaga 6 adab yang disebutkan tadi itu. Apa akan berlaku? Apa akibat yang berlaku sekira mana tidak melakukan ataupun tidak beradab dalam komunikasi? Pertama, dimurkai oleh Allah dan Rasul. Kerana Allah dan Rasul melarang tidak beradab dalam berkomunikasi. Malah Nabi SAW mengajarkan kepada kita beradab ketika berkomunikasi. Ya, dalam berkomunikasi dengan bahasa yang sopan, lemah lembut pertuturannya. Baik, yang kedua, dibenci oleh ibu bapa dan kaum keluarga. Ini bila mana anak-anak tidak menggunakan bahasa yang sopan,
juga tidak Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tidak menghormati ibu bapa dengan bahasa, dengan perkataan. Baik, kemudian hubungan dengan rakan, sahabat dan orang ramai akan menjadi renggang. Tadi tidak beri salam, bertemu masa muka, maka akan merenggangkan hubungan sesama manusia. Kita dengan kawan kita akan renggang, begitulah dengan yang lain-lain. Kemudian tidak mendapat ramai kawan dan sahabat. Ini kesan setelah mana hubungan yang renggang tadi. Kemudian yang kelima, menunjukkan peribadi dan perangai yang buruk pada orang ramai. Kerana dalam komunikasi tadi itu menggunakan bahasa yang kasar, kesat, maka akan menunjukkan peribadi yang tidak baik terhadap dirinya. Seterusnya, standard pembelajaran yang ketiga, iaitu sentiasa mengamalkan adab komunikasi. Jadi anak-anak yang dikasihi sekalian, kita hendaklah sentiasa mengamalkan adab berkomunikasi dalam kehidupan harian kita dengan cara pertama berkomunikasi dengan ibu bapa menggunakan bahasa yang sopan. Jadi ibu bapa ni adalah manusia yang paling utama kepada kita. Jadi selayaknya kita menggunakan bahasa yang sopan, menjauhi daripada menggunakan bahasa yang kesat dan kasar. Kemudian tidak menggunakan bahasa yang kesat ketika berkomunikasi. Yang ini kepada sesiapa pun, apalagi kepada ibu bapa, juga kepada yang lain-lain, sama ada secara pertuturan maupun secara tulisan di medium sosial. Kemudian yang terakhir, sentiasa menghormati orang lain. Jadi dengan menghormati orang lain ini, kita akan jaga hubungan kita, dan bahasa yang keluar daripada lidah kita ni, pertuturan kita adalah bahasa yang indah, bahasa yang baik dan juga bahasa yang sopan, insya-Allah. Jadi anak-anak yang dikasihi sekalian, demikian untuk tajuk 8.1 adab berkomunikasi. Jadi Ustaz berharap agar anak-anak memahami untuk tajuk ini, seterusnya mengamalkan dalam kehidupan kita, khususnya dalam pertuturan kita seharian, juga dari sudut tulisan kita di mana pun, baik di messenger, di WhatsApp, Twitter dan lain-lain, komen yang kita letakkan pada atau kita tulis pada ruang dengan komen di mana pun, kita menggunakan bahasa yang baik. Jadi demikian 3 perkara atau 4 perkara, dimulai dengan maksud komunikasi, kemudian adab-adab komunikasi, yang ketiga akibat tidak beradab dalam berkomunikasi, dan yang terakhir sentiasa mengamalkan adab komunikasi. Jadi Ustaz berdoa agar kita semua termasuk Ustaz dapat menjaga lidah kita daripada berkomunikasi dengan bahasa-bahasa yang tidak baik, bahasa-bahasa yang kasar dan kesat. Mudah-mudahan apa yang keluar daripada kita adalah bahasa-bahasa yang baik, sopan, dan mendatangkan manfaat kepada orang lain, juga beroleh ganjaran pahala di sisi Allah Subhanahu wa taala. Amin. Baik, sekarang itu untuk perkongsian kita pada kali ini, pembelajaran kita pada kali ini. Jadi Ustaz mengucapkan terima kasih kepada anak-anak yang sudi hadir bersama dengan Ustaz pada pagi ini. Kemudian untuk akhirnya, marilah kita menangguhkan pertemuan kita dengan bacaan tasbih kafarah dan suratul As. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sehingga bertemu lagi, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.